Usaha mengembangkan agama Tauhid telah mula dilakukan di alam Melayu. Menurut Profesor Falsafah Nahu Arab, Jabatan Bahasa Arab dan Kesusasteraan, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM, Profesor Dr. Soleha Yaakob, alam Melayu sudah lama mempunyai hubungan dengan tamadun Mesopotamia yang dipercayai sejak zaman Nabi Ibrahim AS. Sehubungan itu katanya, kajian hubungan antara alam Melayu dengan tamadun Mesopotamia perlu dilakukan lebih meluas bagi membongkarkan sejarah awal alam Melayu dan kehebatan ketamadunan Melayu lampau. Tiga fakta yang besar. Pertama ialah kedatangan anak-anak Nabi Ibrahim AS ke alam Melayu, dipanggil Timur Jauh. Dan yang kedua ialah tentang kewujudan perkataan Kalah, C-A-L-A-H itu telah wujud di dalam literature Assyria. Dalam batu bersurat Assyria yang bertarikh 1300 sebelum Masihi telah wujud perkataan Kalah itu. Kalah itu dalam bahasa Akkadian, Akkadia, yang bermaksud prosperity dan opportunity. Itu maksudnya Kalah di dalam bahasa Akkadia. Jadi masalahnya sekarang ialah pengkaji-pengkaji kita di alam Melayu tidak melibatkan diri di dalam kajian di alam Mesopotamia. Jadi dia memberi peluang kepada biblical studies untuk meninterpretasikan apa yang dimaksudkan dengan perkataan Kalah itu. Beliau berkata demikian ketika ditemui media semasa Kongres Antarabangsa Bahasa dan Tamadun Alam Melayu di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM semalam. Profesor Soleha, yang juga merupakan salah seorang pembentang kertas kerja Kongres berkenaan, berkata menerusi catatan sejarah, pemerintah di Alam Melayu sudah memeluk agama Islam semasa zaman Kerajaan Islam Muawiyah. Katanya ini terbukti menerusi catatan Ibnu Askari sekitar 200 Hijrah, surat yang diterima pemerintah Muawiyah iaitu Omar Abdul Aziz oleh Maharaja Indrawarman di Alam Melayu. Dia kata ini adalah raja segala raja, di mana permaisuri juga adalah raja segala, cucu daripada raja segala raja, dan kami mempunyai kebun yang hebat, taman yang hebat, di mana kami mempunyai 1,000 gajah. Dan tanaman di kebun-kebun kami, di negeri kami, seperti buah pala, bunga cengkeh. Kemudian dia kata limau nipis dan berbagai-bagai lagi bauan, yang mana sehingga 12 batu masih lagi berbau bauan itu. Aku datangkan kepada kamu, wahai Raja Raja Umayyah, Omar Abdul Aziz, Khalifah Umar Abdul Aziz. Dia kata, aku mendatangkan